Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, Assalamualaikum Dr. Ha. Waalaikumsalam Okey. warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Apa khabar, baik. Fin? Alhamdulillah. Sana? Ni baru balik Alhamdulillah. dari, ya, Alhamdulillah. Nampak berseri-seri tu. 31 minggu. Counting. Masya Allah. Alhamdulillah. Counting. Assalamualaikum, Bu Ira. Alhamdulillah. Okey. Weight gain semua okey Weight gain apa InsyaAllah. semua. Baby moving well. Biasalah kan doktor. Itulah. Doktor NG ni dah akan tanya soalan tu lah. Sorry. Okay, Alhamdulillah. Kita ada. Alright. Malam minggu ni Alhamdulillah ramai juga sister nak start join in. Alhamdulillah. Tajuk-tajuk biasa. Hari tu tajuk berat Santai kan. sikit. Yang ni kira tajuk. Tapi tak ringan juga Dr. Ha ni. Itulah. Bunyi macam santai. Okay. Kalau ringan kita tak bincang lah. Dalam conversation ni kan. Berguna. Dia mesti something yang important enough. Yes, insyaAllah. Okay, Mudah-mudahan. Okay, sila Fana, insyaAllah. Terima kasih semua sisters malam minggu. Yalah pukul 9 ni masih baru lepas solat maghrib, masuk Ismail Isyak kan. Mungkin ada yang baru selesai Ismail Isyak, Alhamdulillah. Hai Yati, Mimi, Fiza, Liana. Oh, Syifa pun ada. Assalamualaikum Syifa. Semina. Okay, Alhamdulillah. Kami di sini bersiaran langsung daripada Malaysia, dari Malaysia. Pukul 9 malam Sabtu. Ada seorang nak tegur ni. Sumina Son Haji daripada Singapura kan? Kalau ya, just bagi komen sikit tu. I suddenly remember my friend with that name. So kalau betul lah Sumina, orangnya, so mungkin boleh ni kan nak berjejak kasih lah lepas ni kan. Sumina Son Haji. Puan ataupun Cik Sumina Son Haji, kalau betul that's you, boleh komen. Alhamdulillah, terima kasih semua kerana join. Malam-malam Sabtu ni kita santai. Dia dulu waktu COVID dia ramai kan, waktu lockdown. Tapi sekarang kemudian dia macam kurang sikit Isnin malam, minggu malam ni sebab kita dah keluar. Tapi sekarang ni semakin ni lah Dr. Ha, quite ni. Rasa macam nak pick juga Dr. Ha punya pengalaman sikit, refleksi mungkin kat ujung sikit lah kot. Masya Allah. Kalau boleh. Nak kaitkan dengan tajuk hari ni, masa kita bertahan beruzlah, berkuarantin 7 hari tu kan kat dalam bilik. So memanglah doktor imaginekan macam kalau Rasulullah dulu kat Gua Hira kan. So ini finally kuarantin dalam rumah sendiri dekat dalam bilik tu. Dan doktor rasa memang kita masa tu lah kita mengimbau apakah kebaikan dan kebajikan yang kita dah buat. Kan dia jadi macam ada kaitan lah dengan kita tajuk Alhamdulillah. Ni, kan? So saya just nak beritahu kalau ada siapa nak mencelah, nak join perbincangan, silakan boleh join perbincangan dalam komen, boleh tanya soalan. And as we go along lah. Okay, so Alhamdulillah topik hari ni ialah be kind, good and helpful anyway. Bunyi macam simple tapi tugas tu berat. Sebenarnya dia bahasa Inggeris tapi sebenarnya it's a very Islamic concept also. So sebelum tu Dr. Ha, saya banyak nak discuss malam ni. So terkaitkan juga dengan Dr. Ha punya pengalaman beruzlah ketika berkuarantin. Tapi sebelum tu saya nak mulakan dengan satu poem lah. And kalau anda semua berminat, ada follower Dr. Harlina Halizah Siraj dekat Facebook, boleh tengok. 8 Januari tu Dr. Ha posting this poem. It's very beautiful. Dan tajuk dia ialah The Paradoxical Commandments. Paradox ni maknanya ironis lah kan Dr. Ha, macam dalam kata lainnya macam
kita cakap satu tapi kita cakap lagi satu dalam ayat yang sama yang macam pada mata kasarnya bertentangan. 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 Okay. So okay. Antagonistic. Saya baca. The Paradoxical Commandments by Dr. Kent M. Keith. Okay. People are illogical, unreasonable, and self-centered. Love them anyway. If you do good, people will accuse you of selfish ulterior motives. Do good anyway. If you are successful, you will win false or fake friends and true enemies. Succeed anyway. The good you do today will be forgotten tomorrow. Continue to do good anyway. Honesty and frankness make you vulnerable. Be honest and frank anyway. The biggest people with the biggest ideas can be shot down by the smallest people with the smallest minds. Think big anyway. People favor underdogs ataupun orang tak berpengalaman lah, newbie. People favor newbies, underdogs, and they only follow top dogs. Fight for a few underdogs anyway. What you spend years building may be destroyed overnight. Build anyway. People really need help but may attack you if you do help them. Help them anyway. Give the world the best you have and you'll get kicked in the teeth, but still give the world the best you have anyway. Wah, so this is daripada Dr. Kent M. Keith. Actually nukilan dia pada tahun 1968 sebenarnya. Tapi dia telah diperbarui pada tahun 2001. Tak, saya baca poem ni memang teringat juga perjuangan sahabat-sahabat kita kat bawah dekat The South hari ni dalam PRN Johor. Kan rasa macam especially yang underdog dengan top dog rasanya macam malas semua politik pula ni, tapi rasanya macam berkait sangat relevan lah kan bagi anda semua. Kalau anda semua boring tengok awal ni kan, satu hari dah follow, kita discuss sekejap 1 jam, lepas kita tengok result malam ni insyaAllah. So paradoxical, Dr. Ha. Betul. Kita pun Fana, kita pun sebenarnya taklah merancang supaya kita punya perbincangan ni pada malam serentak dengan keputusan PRN Johor yang kita rasa sangat penting dan signifikan. Tapi agaknya dianya mungkin boleh kita jadikan sebagai satu muhasabah macam ni lah. Kalau misalnya what you build years kan people can just destroy overnight but build anyway kan. Jadi mungkin sebenarnya Dr. nak cerita sikit pasal poem ni. Sebenarnya Dr. Ken Keith tu dia sebenarnya Dr. dia menulis ni masa dia macam student macam tu. And he was feeling very down at that point of time because he just felt that when you are kind, you do good kan, macam sia-sia lah agaknya perasaan tu macam mencurah air di daun keladi je. Yes, okay. Tapi he just sat down and he came up with this. Okay, and he somehow agaknya circulate that around his friend and adalah kawan dia yang publish that somewhere. But we wouldn't be sort of, most likely, our attention might not be directed to this poem if Mother Teresa tak sort of pin this poem dekat dalam bilik dia. Bilik dia yang sangat humble tu lah masa dia dia dah tak ada tu. Dikabarkan orang kemas itu ada satu piece yang dia tulis dengan tangan dia dan dia pin kat situ, and everybody was thinking that poem actually comes from Mother Teresa. Dia sebenarnya tidak. Tapi so itu satu pengalaman yang Dr. rasa kita mungkin kena bagi kredit lah kepada siapa yang ni lah ya. So finally cumanya Mother Teresa dia tambah kat bawah tu. Dia tambah macam dia kata in the final analysis dia kata it is always between you and God. It is not between you and them. It is between you and God anyway. Dia kata macam tu tahu.
So itu dikatakan tambahan yang ditambahkan oleh Mother Teresa lah dalam tulisan tu. So finally baru bila orang dah bagi tahu ini sebenarnya Mother Teresa. So Ken sebenarnya dia kata that was actually dia punya, and memang betul lah, orang pun memang testify lah itu memang datang daripada dia, dan Mother Teresa kemungkinan besar bacalah apa yang dia tulis tu. Dan kalau kita tengok kan, mungkin apa yang Mother Teresa buat, kita malam ni bukanlah nak cerita pasal Mother Teresa, tapi mungkin untuk menjadi seorang yang sentiasa apa orang kata do good anyway. Kita punya tajuk malam ni, be kind and hopeful anyway. Yang anyway tu yang kita tajuk ni akan jadi so klise kalau kita be kind and hopeful. Tetapi kita letak be kind and hopeful anyway. Anyway lah, maknanya apa-apa pun boleh jadi. So dan sebenarnya dia sangat memerlukan kita melihat kepada aspek apakah motivasi kita untuk sentiasa do good. Sentiasa be kind. Okay, sentiasa memaafkan contohnya kan. Despite apa-apa pun yang orang buat lah. Jadi mungkin itu intronya, Dr. Han rasa. Dan dia sangat Islamik dalam konteks dalam Islam, itulah yang disarankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dr. just bagi satu contoh ayat daripada surah An-Nisa ayat ke-36. Kita selalu An-Nisa ayat 34, Ar-Rijal Qawwamun 'alan Nisa. Yang 36 tak jauh daripada situ. Ya auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsan ya. وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Dr. bacakan dia punya terjemahan dia. Dan sembahlah Allah. Makna apa yang kita akan bincang ni, dia dimulakan dengan menyembah Allah, dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu apapun. It is a statement of akidah. Tauhid dulu. Kemudian, dan berbuat baiklah kepada siapa? Kedua orang tua. So, itu yang selalu kita kata, kedua orang tua tu is actually second after kita dah, maknanya kita dah mengucap syahadah, kita dah yakin dengan hati kita, dituturkan dengan lidah kita. Apa yang kita nak kena buat, kita kena buat baik dulu. Dengan siapa kita kena buat baik? Prioritinya dengan ibu bapa. Kemudian dengan kaum kerabat kita, anak-anak yatim, orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh. Teman sejawat, Ibnu Sabil, dan juga hamba sahaya yang kamu miliki. So the ranking of people yang Allah bagi ni, maknanya semua orang. Your jiran, your adik-beradik, you punya teman sekerja, Ibnu Sabil, orang yang sedang dalamnya perjalanan, walaupun dia mungkin a stranger to you, and hamba sahaya yang kamu miliki. Maknanya mungkin dalam konteks ranking, hamba sahaya itu yang paling rendah lah kalau kita lihat. Dengan mereka pun kena buat baik. Dan Allah kata Allah memang tak suka orang yang sombong dan orang yang bangga diri. Dan ayat yang 37 tu Allah terangkanlah siapakah dia orang tu. Kita mungkin kena sebut juga, sebabnya inilah lawannya nak jadi baik ni. Kan? Siapa dia orang, maknanya kalau kita nak buat baik tu, kita kena tahu juga sebenarnya ada banyak benda yang akan menghalang kita daripada melakukan perkara yang baik ni, iaitu perasaan sombong dan bangga diri. Ayat seterusnya Allah terangkan siapakah dia orang yang sombong dan bangga diri itu. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlih wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Iaitu orang yang kedekut. Bukan hanya dia kedekut, dia suruh pula orang lain kedekut. This is something lah kan. Yang itu yang selalu buatkan kita mungkin terhalang dari nak buat baik, Fana. It's always about you dulu. Orang kedekut ni kan orang yang fikirnya tentang diri dia saja kan. Dan macam katalah senang nak bagi duit. Saya pun justify dulu. Bukannya banyak duit ni. Nak apa? Kan? Yes. So, kemudian dah lah dia kedekut, dia suruh orang lain pula buat kedekut juga. Dia ni lah nanti yang akan mungkin mengatakan, tak payahlah kan, dia orang ni cukuplah tu. Agaknya kan, walaupun kita mungkin nak buat lebih banyak kebaikan, dia ni
Dan sebenarnya ya, yang menyembunyikan kurniaan yang telah diberikan Allah. Dr. Han rasa sangat yang tersentuh tentang tu, sebab kita banyak kurniaan kan yang Allah bagi. Kita saja yang tahu, Tafana. I do not know apa yang Allah bagi in detail about to you. You are the only one who knows it. Tapi kita sembunyikan kurniaan tu. Kita tak share dengan orang kan. Dah lah kedekut tadi kan. Lepas tu tamak pula tu. Lepas tu bila kita sembunyikan, jadi mungkin orang tak tahu pun kita dah ada banyak. Jadi kalau kita minta-minta pun orang pun bagi je lah kan. Orang baik-baik ni lah bagi je. Sebenarnya kita ada banyak kurniaan yang sepatutnya kita mungkin kongsikan dengan orang. Dan kurniaan ni bukan maksud harta benda saja. Kedekut tu pun bukan kedekut harta benda saja. Macam-macam kedekut ada kita ni. And that actually, Allah tentulah Allah kata, Allah memang Allah sediakan azab bagi mereka ni, orang kafir ni, azab yang menghinakan. Now, kalau kita selalu katakan azab syadid kan yang itu kita selalu, yalah kita tahu azab yang pedih. Tapi bila kita kata Allah katakan azab muhina, mana azab tu sebenarnya adalah penghinaan kepada kita. Dia start dengan sombong tadi kan, dia start dengan bangga diri tadi kan, dia start dengan dia tak mau share dengan orang. Tapi sebenarnya Allah akan berikan dia azab, dan azab itu sebenarnya adalah satu penghinaan ya. Jadi dalam 2 ayat ni saja pun sebenarnya kan agaknya kita memang terpukul dalam konteks apakah agaknya yang menghalang kita daripada berbuat kebaikan kepada orang-orang yang kita katakan ni ibu bapa kita semuanya tu, mungkin kerana kita mungkin selalu merasakan bahawa keikhlasan kita masih lagi tidak pada tahap yang terbaik. Oleh sebab tu kita juga tidak mempunyai kekuatan untuk melakukan kebaikan. Dan tentu sekali kita dihalang pula lah oleh tiupan-tiupan kata-kata dekat telinga yang katakan nanti janganlah, nanti kan kita kalau kita derma kita akan kerugian. Kalau kita share kita punya harta dengan orang lain, apa yang orang lain tu buat, dia kena kerja kuat macam saya lah. Kan senang-senang aja dia kan, saya yang kerja kuat. Jadi Dr. rasa tu jadi satu ni tadi yang paradoxical commandment tadi mengatakan bahawa memang ini perkara yang akan berlaku bila kita buat baik, bila kita tadi kan yang you feel very vulnerable when you are honest and when you are frank. Tapi be honest and frank anyway. Maksud dia kan bila kita baca balik, kenapa yang kita tidak nak jujur dan tak berterus terang, atau kita ada banyak isu integriti. Sebab kita kata, alah buat apa yang saya nak jujur dengan nak baik. Anyway, orang memang tipu saya. Kita tidak ada justifikasi untuk juga menipu kerana kita kata tak ada gunanya kalau saya jujur dan saya baik. Dalam commandment tadi ni kan, dia cakap macam tu. So Dr. rasa tajuk itulah yang kita nak have conversation tonight. Ada dua saya nak silakan. Yang pertama sekali sebenarnya mungkin saya nampak tengah berbincang tentang level yang tinggi. Jadi kalau saya boleh separate antara 3 level lah maknanya sini kan. So yang pertama mungkin kita biasa dengar perkataan zalim. Jadi zalim ni mungkin definisi zalim ni seramai juga tahulah, iaitu tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi ni commonnya definition lah, maknanya kita mungkin tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya, termasuklah dengan mengambil hak orang. Itu memang zalim lah, maknanya kita sendiri macam Dr. cerita tadi, first tidak meletakkan sesuatu pada dia, mengambil hak orang. Hak orang tu kadang-kadang yang Allah masuk dalam bank account kita lah. Contoh paling senang duit lah, ataupun sedekah jariah. Tapi sebenarnya nanti saya nak unggah juga apa maksud buat baik tu. Tapi tu kita perbincangan track lepas ni. Sekarang kita tengok lagi zalim. Jadi level seterusnya ialah level yang adil. Adil ni ialah meletakkan sesuatu pada tempatnya, di mana yang patutlah. Kalau I bagi A, you bagi A balik. I bagi B, you bagi B balik. I bagi 10, you bagi, kan? Jadi kalau hak you 10, I akan bagi 10. Hak you 50, I akan bagi 50 contohnya lah, kan? Jadi adil lah, maknanya match lah. Tapi sebenarnya yang kita tengah cakap be good, be kind anyway, ni lah level ke atas sekali, kan actually?
Iaitu level yang di mana kalau hak you 10, I bagi 15. Anyway, sebenarnya you ni the way you treat me kan, I patut cukup-cukup je 10. Tapi I tak apa, I bagi you 15. Contohnya, maknanya mercy. Give more. Iaitu satu tangkat yang lebih tinggi dari keadilan, iaitu sedikit lah yang kita mungkin buat dalam kalau kita pinjam nama Allah yang Rahman, Allah Ar-Rahman, iaitu sentiasa berterus, Ar-Rahim. Mungkin sedikit rahmah, iaitu rahmah itulah yang lebih daripada yang adil. Apa yang komen Dr. Haq? Maknanya anyway ni saya samakan dengan konsep rahmah tu lah. Maknanya berbesar hati, bahasa Inggeris dia forbearance, berbesar hati ataupun beralah ataupun berbesar hati. Magnanimous. So jadi konsep rahmah tu lah yang I think dan dia right, betul. Dia in bukan abundance. Yang layak, dia bukan yang sikit-sikit tau. Dia sangat sebab generous. Cukup makan itu adil kan. Jadi yang paling teruk memang kita ambil hak orang lah. Yes. Kan? Dan kita ingat maknanya hak orang tu mungkin dalam yang sampai kat gaji kita tu mungkin bukan semua hak kita. Contohnya lah, ataupun yang kurnia-kurnia Allah. Itu dah satu hal lah. Betul, kan. Betul. Pasti kita punggahan tentang apa definisi hukum baik itulah. Saya rasa kita boleh expand lagi daripada just macam kurniaan tu semua. Tapi saya tertarik dengan komen Dr. Ha tentang what does it mean? Does it come from a place of rahmah? Okay. Dia agaknya hari ni kita bercakap benda-benda baik macam biasa je tau. Dia bukannya level baik yang biasa. Maknanya kita, alhamdulillah mungkin kebanyakan kita ni 14 orang yang now dengar kita punya ni pun sebab nak jadi baik. So the tajuk tu very attractive to you tau. So Dr. Han belum lagi nak pergi lebih jauh untuk memunggah apa tadi yang Fana kata dalam konsep baik yang bukan baik biasa. This is bukan calang-calang baik. This is being magnanimous, being abundant, and especially so magnanimous ni is when people buat jahat kat you, people buat tak elok kat you tau. Tapi inilah yang dalam paradoxical commandment tadi kan, orang jadi enemy you, orang jadi apa, dia orang akan gunakan you, orang yang small mind, small people with the smallest mind tu yang yang sebenarnya overthrow kita macam tu. Tapi kita kena teruskan apa yang kita buat tu anyway. So this is a concept of magnanimity. Maknanya dia ada satu hati yang memang bukan calang baik lah. Baik-baik macam mana pun kita kadang tu orang buat macam tu kita buat tak peduli lah, ataupun kita tak buat balik. Kita tak dendam. So dia ada banyak level. Mula orang buat jahat kat kita, kita akan balas balik. An eye for an eye, which gonna make the whole world blind, isn't it? Kita kan. Tapi okay tu, memang patutlah kalau orang tu tumbuk muka, you tumbuk balik muka dia. So fair. Tadi yang Fana kata tadi kan. So tapi now you must come to a level in order to be kind. Macam yang kita cakap hari ni, you kena restrain daripada buat benda yang sama. Tapi that doesn't mean hati you dah okay. Hati you sakit tau, tapi you dah boleh control your tangan tu. Dia bukan macam dia tumbuk dia balik macam tu kan. Tapi you can okay, I'm not going to hit that person. Tapi you sakit hati juga lagi ni. So mungkin tangan tak gerak, tapi mulut yang cakap lah. Mulut lah So tapi okay. And then the next time we have that kind of ni, kita mulut tak cakap apa, hati kita mungkin bercakap sikit, tapi kita kata saya maafkan. So that's another way. Tapi ada pula orang maaf tapi tak boleh lupa. Forgive but So, don't forget. the next level is actually maaf dah lupa. Dan dia tidak ada langsung dendam kesumat, tak ada langsung. Okay, yang tu satu. Dengan dia elok macam ni, dia pun hidup dia tenang. You know, why do we forgive people? It's not because we are wrong and they are right. It's because we treasure our peace. You know, much more daripada nak fikir sakit hati dengan dia tu kan. So kita maafkan dia contohnya kan. It's a selfish motive to me, but itulah yang buatkan kita punya kesihatan mental terjaga. Kalau tak, kan. So kita alright. This person pula katalah mungkin tak berhenti menyakitkan kita sebab dia for whatever reason. And then
duduk depan you tu, orang kata berteleku kat situ, melutut kat situ. Ya, dan katalah orang ni pernah bunuh your family, your satu kampung apa semua kan. And you have now the sword in your hand, and this person is memang you tinggal libas saja kepala dia punya leher tu kan. But you ended up kata no, I will let you go. That is magnanimity. So sebenarnya sangat sukar untuk sampai kat level ni. So ini yang kita kan be kind anyway. And of course Dr. Han rasa kita kata kind and hope tu dia come together. Agak susah kita nak jadi kind kalau kita tak hopeful at the same time. Mungkin untuk kes yang tu kan, kata okay, I forgive you and I hope you will never do whatever that you did to me to another person. Kan dia ada hope kat situ kan, ya. Kind and hope. Mungkin Dr. Han kan, and this is actually explaining the whole level of, being Rahman. Sebab kita pun kadang-kadang kita, ni satu lagi Fana kan, and I think that's one of the reason why I think I suggest this topic. Ramai antara kita sangat rasa tak selesa bila orang kata, yelah, you orang baik. Taklah, I bukan orang baik. Tak maksudnya. Dia sangat squeamish tau. Kalau bila orang kata, I baik, you baik, orang puji-puji dia kan, they cannot take that credit and they will say, oh, you do not know what I did, macam tu kan. Okay lah, I don't really want to know, tapi ada orang dia sangat tak selesa bila orang katakan dia baik. Itu satu, tak tahu kenapa, and because of that, many of kita kan sebenarnya, walaupun kita sebenarnya suka kepada kebaikan, tapi kita jadi macam, I tak nak lah jadi geng-geng orang baik ni. Ya, bukan macam susah kan. Ini satu lagi fenomenon, contohnya mak bapak dia orang baik contohnya kan, anak dia jadi tak baik, and then agaknya sebab dia rasa macam lemas lah, sebab orang kan expect aja dia orang baik sangat macam my mother and my father punya tu kan. I'm not like that. So kita, dan ni selalu dalam remaja, they will actually rebel. So kan ini pun satu hal juga lagi, kenapa kita tak nak digelar baik dan tak nak orang ingat kebaikan tu memang associated dengan kita. Maksudnya nampak muka Fana tahu ni kebaikan yang dia buat. Tengok kebaikan kita ingat Fana macam tu. Ada orang dia tak suka yang tu. And to be honest, I do not know why. Do you know Fana? Sorry, ni patutnya kita punya conversation kan, but I think I can have the liberty to ask you question juga. This has always puzzled me. While kita nak orang kenal kita dengan kebaikan kita, tapi ada orang dia tak suka jadi. You think that's problematic ke Fana rasa let's don't talk about it's not problematic, tapi mungkin I don't know. saya nak What do you think? Kisah yang saya tak pastilah Dr. hadis ke apa. Ni memanglah saya ni jumut lah ilmu macam ni kan. Tapi di mana Rasulullah SAW dia bila puji kan dia ada yang meriwayatkan dibaling pasir juga kan ke muka orang tu sebab dia takut sangat dengan pujian. Tapi dalam konteks yang Dr. Ha sebutkan ni lah, maknanya bagus kita takut apa orang cakap ni. Tapi dalam konteks Dr. Ha ni juga saya rasa itu sesuatu yang orang Asia punya ni sifat orang Asia jugalah. Mungkin yang macam dia tak nak menerima puji-pujian. Padahal hati dia kembang dah kan, orang kata kita baik kan. Tapi yang sebab ketiganya mungkin sebab burden kot. But ni lah satu beban kan. Dia bila kata baik nanti dia expect kita. Sebab beban menjadi orang yang baik macam kena, tu. You need to say the expectation kat orang kan. Jadi mungkin ni. Tapi baik juga dalam konteks bahasa Melayu tu. Kadang-kadang bermaksud alim. Ataupun alim tu kadang-kadang kan orang Melayu dalam konteks salah sikit, alim tu maksudnya sangat tinggi ilmu. Tapi kita orang berpraktising Islam yang kuat lah kan, kita panggil alim ataupun baik, baik keluarga yang baik-baik. Jadi mungkin tidaklah kan, Allah dia tahu aib kita dan sebagainya. So mungkin itulah yang ni. Okay, Dr. Han rasa kalau I think that's satu area yang Dr. Han tak pernah nampak yang beban tu. Tapi I guess you highlight it very, Dr. Han sendiri mungkin
lahir dalam keluarga yang arwah bapa Dr. Hardi kan. So Mbah Dr. Har ni KI. So orang expect pun anak-anak bapa Dr. Har ni kena macam mana kan. Tapi Dr. Har tak pula rasa tu beban. I feel very, very empowered to actually keep to that. Itu yang Dr. Han nak tanya Fana tu, kenapa pula mungkin ada orang yang merasa macam itu beban pula and a disadvantage to start off with kan. Jadi and maybe that person will do everything which is against the expectation in order to macam squeeze him or herself out of that kan, and then finally so itu mungkin Dr. Han rasa sama ada being a part of adolescent when you want to to be seen as a different entity and you have your own identity daripada your family and your father mother gitu kan. Tapi agaknya kadang-kadang itu sangat merugikan sebab maknanya macam ni tau, orang lain was like actually macam Allah seronoknya lah kalau belong to that family kan. Tiba-tiba you yang dah memang belong to this family, suddenly you want to disown and you want to discard all those things kan. Jadi ada something about manusia ni agaknya yang macam tadilah paradoxical juga kan. And thank you Fana for saying that. Mungkin dia rasa terbeban dengan expectation bahawa dia jadi baik, dia anak orang baik, anak orang alim, kan. Sesuai kita mula bongkarkan definisi baik tu. Sebab kita kadang-kadang kita orang Melayu gunakan definisi baik tu kan. Baik maksud dia baik alim ke, baik religious ke kan. Maknanya orang keluarga baik-baik, baik dari segi keturunannya tahu kan. Tapi saya nak buka ni banyak jenis baik lah. Saya tertarik sebab Dr. Har punya first contoh tadi at the start of our conversation is tentang sedekah jariah ataupun infak lah, maknanya berkaitan dengan tolong orang kan, kalau mungkin bahagian rezeki kita yang bahagian orang dan sebagainya. So first thing kita fikir bila cakap pasal baik ni is always about bagilah, memberi kan. Tak ada data. Tapi sebenarnya data kalau nak ambil pun senang sebenarnya. Tapi kita pun sekarang ni dapat nampak banyak buktilah di mana orang Malaysia ni kalau bab menderma boleh tahan sampai kena scam pun ada kan. So mudah cakap tabung Palestin memang beribu-ribuan boleh collect kan. Mungkin itu dari segi dalam konteks orang Malaysia atau Melayu, orang Islam mungkin berbuat baik dalam bentuk pendermaan is not mungkin alhamdulillah kan dalam dunia kita sekarang ni bukan satu challenge yang besar. Tapi yang saya nampak challenge yang besarnya mungkin ialah macam yang Dr. Har cakap yang pertama tadi, ranking paling tinggi iaitu ibu bapa dan sahabat handai. Jadi dalam konteks kerabat, kaum kerabat anyway ni kan saya teringat salah satu kelas hadis, saya pernah masuk kelas hadis pertama buku inilah Bukhari dan Muslim juga tentang keluarga. Hadis famous lah, saya tak ingat pun nama kitab tu. Yang saya belajar yang senang kata kan, silaturahim yang kita bina kan, kita tingginya pahala mengekalkan silaturahim tu. Syekh yang mengajar saya tu kata bukan silaturahim dengan pak saudara, mak saudara yang memang dah baik dengan kita, yang memang saudara datang rumah, yang kita berbaik dengan dia kan. Silaturahim yang paling orang kata afdal dikekalkan ialah dengan silaturahim orang yang paling susah kita nak bersilaturahim. Maksudnya keluarga yang dah lari, yang dah ada konflik pak saudara ni kan. Kalau kita jumpa dia je kan, ada je kan. Kalau kita ni UMNO, dia Pakatan Harapan lah, ataupun kalau kita Pakatan Harapan, dia lah UMNO kan. Aduh, si bergaduh je kan. Dan sebagainya. Ataupun dia lah yang orang kata mulakan dulu kan. Ni satu benda yang mungkin kita tak nampak sebagai baik, tapi baik yang dari segi beralah mungkin. Jadi macam saya nampak bermacam-macam jenis berbuat baik ni kan, infak dan sebagainya. Tapi mungkin kita boleh cuba diskusi sikit tentang
keluarga tu, berbuat baik terhadap keluarga, sahabat handai, sanak saudara dan silaturahim. Dalam konteks silaturahim yang paling susah nak buat sebab dia orang yang pinggirkan saya. Sekarang saya dah okey kan. Dia orang yang pinggirkan mak ayah saya. Bila mak ayah saya dah tak ada, kata datang kutip, datang collect harta kan dan sebagainya. So mungkin kita boleh discuss berbuat baik yang susah ni sebab anyway kan, perkataan anyway ni. Saya teringat bila Dr. Har cakap saya teringat konteks silaturahim ni lah. Betul. Okay, yes. Kita nampak macam berbuat baik ni kalau dia involvekan emosi kita tu agaknya there is the challenge kan. Dengan duit ni agaknya of course lah kita ada emosi macam emosi kita, mungkin kita rasa macam bila dah tak sayang dengan duit kan, dah cukup lah. Maksudnya bukan tak sayang macam mana, macam kita dah ada surplus kan, ada semua yang kita nak dah ada. So mungkin nak bersedekah dan dengar pula setiap kali konolah ni amal jariah kita, semua sedekah jariah kita, lagilah kita bagi. Tapi tu masih lagi susah kalau orang yang attach emosi dia dengan harta dia. Itu pun masih susah ya. Okay. Tapi katalah ni emosi yang mungkin ada juga kaitan dengan harta, especially kalau dengan adik-beradik ni yang gaduh tu mungkin kerana apa, itu yang arwah Bapak Dr. Har, dia tak tinggalkan harta, dia kata dia make sure that kami belajar dapatkan kita punya apa orang kata dapat ilmu and you all carilah sendiri harta tu. So I think that is satu yang, tapi taklah maknanya tak ada langsung tetapi tidaklah menjadi satu yang priority maknanya jadi itu mungkin satulah. Tapi sekarang ni emosi kita ni tentang adik-beradik tentang ibu ayah agaknya terjauh hati dengan mak ayah semua tu, ataupun kadang-kadang kita Allah uji dengan mak ayah yang mungkin dalam konteks akhlaknya dalam hubungan ni sangat menguji kita, contohnya ia sangat mencabar. Jadi bagaimana agaknya kita nak berhadapan dengan tu dalam konteks berbuat baik juga kepada ibu bapa ni. Dr. Har itulah satu yang Dr. Har rasa belajar daripada bila dah berkahwin kita lihat keluarga kita, belah suami kita macam tu. Dr. Har belajar something yang daripada Ustaz Zul ni yang Dr. Har rasa I really apa orang kata sangat kagum lah dia. Of course dalam keluarga ni ada je kan, kita pun sama kadang yang ni kita rapat, yang tu tak rapat. Kadang tak tahu kenapa yang satu ni mencangkan asyik ada je lah benda yang mungkin terguris hati kita gitu kan. Dan tapi Ustaz Zul ni Dr. Han nampak dia sangat baik dia punya layanan kepada ni. Pergi rumah kan, macam seolah-olah tak ada apa-apa. Kadang-kadang Dr. Han rasa macam tak payah boleh tak, sebabnya kan rasa macam Dr. Han macam lihat macam you are not being honest, you're not being honest saying that you sebenarnya terasa hati ke apa kan. Tetapi dalam konteks ni yang Dr. Han belajar daripada Ustaz Zul, of course I'm hurt. That's too obvious kan. It's not rocket science to know that I'm hurt. Tapi yang lebih besar tu dia nampak the bigger picture. The bigger picture is that kita memang ada hubungan darah ada tali, ada and kita bukan bolehnya nak, kita bolehlah disown ataupun kita boleh bercerai dengan suami kita semua kan, tapi tak boleh bercerai dengan adik-beradik kita kan. Dia nak tak nak itulah dia adik-beradik kita kan jadi so Dr. Han rasa rupanya it would be mungkin, I'm not saying this easy, tetapi kita melihat kepada a bigger picture. Yang kita nak adalah dalam konteks hubungan itu dipertahankan, and dalam konteks itu mungkin emosi saya tak boleh besar-besarkan sangat. And this to me is part of being in a society where collectivism is actually the dominant punya apa orang kata way of life, as compared to kan kalau di Western is more of individualistic, it's about me gitu kan jadi so I think mungkin alhamdulillahnya kalau Dr. Har ni mungkin ada yang tak setuju, tapi kita so happen that kita orang Timur, kita di sini, jadi mungkin kita lebih banyak menjaga hati, menjaga hubungan. So it might be quite easy in the sense that bila Allah kata buatlah baik kepada ibu bapa,
I think this is more difficult for kawan-kawan kita yang live in a very individualistic kind of lifestyle, and maybe kawan-kawan kita dekat West ke, and we can see that mungkin dia tak peduli pun mak ayah dia macam mana ke kan, because they are all, and then mak ayah pun tak expect anak-anak dia jaga dia, contohnya begitu kan. Jadi so I think definisi berbuat baik tu tentu sekali dalam konteks ini membantu, memudahkan, meringankan kan. Kita kata yang paling baik antara kita ni yang paling banyak manfaatnya dengan orang lain. So that is, if you ask me what is the definition of baik tu, kita memberi manfaat kepada orang lain. Kan seorang mukmin tu dia terselamat daripada orang lain, selamat daripada tangannya, lidahnya, kan. So kita sentiasa menjaga batas-batas, menjaga hak-hak yang lain tu, dan kita tak transgress or cross the boundaries. And kalau itu berlaku, maka tentu sekali ada hukumannya, ada undang-undangnya. We might even be charged under penal code if you hurt somebody, kill a person kan, sebab you have taken hak orang tu lah, maknanya dalam konteks ni. So orang yang baik ni kan, Fana, dia sangat menjaga hak orang lain tu, dan kadang-kadang untuk menjaga tu mungkin ada masa-masa dia terpaksa let go hak dia. Beralah ataupun bersimpan meletapi. For a bigger cause, untuk satu yang lebih besar begitu kan. Tapi tidaklah juga mengalah sepanjang masa. Itu juga bukan, di dalam Quran pun Allah kata kalau misalnya hak kita kena ambil, kita boleh fight for it, kan. Cuma kalau kita nak maafkan, so that is the level of another quality of how you actually, jadi mudah-mudahan pada pandangan Dr. Har kan, Fana, nak jadi baik ni dia berterusan. You tak boleh leka, tak boleh kata saya ni dah baik dah apa. Kan? Ini yang selalu our cognitive bias. Saya baiklah, saya tak pernah susahkan orang, saya tak pernah sakitkan orang, saya tak pernah ada jenayah, rekod jenayah. Ataupun kita yang kita buat baik tu, itu kita yang dah mulakan dulu. Itu aku bawa durian ke rumah dia kan. Yang minggu lepas tu aku dah bagi dia raya kat Fana macam tahu-tahu je. Dia macam Dr. Har mungkin kan, dan ini mungkin ujian bagi mereka yang dah nak bersara macam Dr. Har kan. You have been in that place for so long. You have seen it from scratch sampailah dia jadi sekarang. Ramai orang tak tahu, but you know the history, because that's why bila you makin tu, you suka history, you become a historian, because you realise that I was 5 years old when this thing happened. I was there. So kan, dan bila 30 tahun ni dah nak bersara ni kan, kata oh my god, orang nampak macam mana ni, orang tak nampak hari tu masa tempat tu tengah tak ada apa-apa, kita lah yang kena draw the knee, and then ya Allah, sekarang ni orang relax je dan tak ada orang tahu pun sebenarnya. And that is why agaknya Fana, sorry lah kan, ada orang yang terpaksa remind saya lah sebenarnya yang luluskan projek ni. Saya lah during my time masa saya hari tu. Saya sebabnya dia dah rasa kebimbangan, orang tak tahu apa yang kita dah buat. Susah betul. Buat baik satu hal, lepas tu nak ikhlas supaya buat baik je lah. Orang sebut ke tak sebut ke, bukan itu. Tapi kebanyakan kita mungkin lebih membuat tu sebab nak disebut tu. Tu yang jadi haru biru lah kita punya kebaikan kita tu kan. Banyak contamination dia. Banyak dia punya banyak dia punya pencemaran dia tu. Jadi mungkin daripada 100 tu agaknya kerja baik kita tu mungkin hanya 50% saja. Apatah lagi kalau kita tidak pentingkan tentang niat. Niat kita. Di mata orang, mungkin itu adalah perbuatan baik. Semua orang tahu benda tu baik. Tapi rupanya niatnya berbeza. Jadi niatnya nak dapatkan pandangan orang. Ataupun nak dapatkan. So, dah kuranglah sikit kan kebaikan tu dibandingkan kebaikan yang mungkin dilakukan secara tulus ikhlas. Mudah lah. Cakap pasal baik ni agaknya. Itu yang buat kan.
mungkin this is the final point lah Dr. yang saya nak connectkan dengan topik ni kan, yang anyway tu. Di mana kalau dalam konteks Islam ni kita sebut trust, do the process. Trust the process, not the outcome, because Allah will reward you for the outcome. Jadi kita kadang-kadang kita berbuat baik is because kita expect the reward. Ataupun kalau kita tak expect the reward waktu buat baik tu pun, kita expect after dah buat baik tu, kurang-kurangnya orang sedar lah kan, ataupun macam perasan lah, ataupun kan, ataupun paling-paling pun janganlah abaikan yang kita dah buat tu kan. Jadi mungkin itu manusia juga Dr. ya, untuk bila kita selepas berbuat baik tu, after the fact, kita tie dia closely ataupun kita ikat dia closely dengan dekat dengan reward, konsep reward. Sebab dan Dr. ada bring up di awal-awal dulu, awal-awal tadi dekat awal pencahayaan kita, reward tu sebenarnya daripada Allah, bukan daripada manusia ataupun daripada ni. Tapi itu yang susah tu. Jadi bila kita buat baik tu, kita nak nampak reward. Jadi macam yang Dr. ni cakap kan, when we do something good, people forget it. Do good anyway kan. Part tu is the part yang the reward expectation tu. And that makes it hard. Having said that kan, Nifana, I think one of the good thing that we should do is always appreciate what other people have done for you, or you know, anything good tu kita memang kena appreciate that. And to me the easiest way is say thank you, and to me is to say it out. I really appreciate this. No, just thank you. You know, to me thank you is okay lah juga. Without it lagi lah teruk kan, ya. So let's be the kind person who will always say thank you, and maybe add on to that, I appreciate this. And if you have an opportunity to mention that to another person, do so. Because memanglah Fana, kita buat baik, kita tak expect orang puji ke apa. Tapi kalau ada orang appreciate, wow, that goes a long way, you know. And agaknya orang tu pun lagi bermotivasi untuk buat lagi benda yang baik tu. Ya, sebab itu fitrah manusia. Allah memang tahu sangat. Kan kalau dalam surah As-Saff tu tentang yang bila Allah katakan apa yang Allah akan bagikan adalah wafathun qarib, ya. Kemenangan yang dekat. So I'm sure you have heard kan, Fana, kita manusia ni kena ada small wins and small victories. You know, kita tak boleh over a long period of time tak ada nampak hasil pun. We get we get burnt out. Kita rasa macam sia-sia je, tak ada orang peduli. This is all taken for granted. So kalau ada orang kata thank you, I really appreciate that. Oh ya Allah, tiba-tiba rasa macam that's a small win. At least somebody notice. Gitu kan. So doktor rasa kita start yang tu dulu, Fana. Hopefully jangan buat pujian. Kita, tapi janganlah juga buat untuk orang supaya orang pun appreciate kita pun sama juga tu kan. Jadi macam just be thankful. Dan sebabnya doktor rasa kan ini sangat penting tahu untuk melatih diri kita supaya thankful dengan Allah juga. Tak pernah lah ada bincang kan, which one comes dulu? Kita berterima kasih kepada manusia, atau orang keliling-keliling kita, kemudian kita berterima kasih dengan Allah, ataupun kita berterima kasih dengan Allah dulu baru kita berterima kasih dengan manusia. I think it goes both ways. Dia hubungan vertikal dan horizontal ni kena ni. Maknanya kita berterima kasih kepada Allah, dan kita juga mengucapkan terima kasih kepada kan ibu bapa kita, kan Allah suruh ni. Bersyukur kat Allah, lepas tu kita terima kasih kat mak bapak kita yang memang without them kita will not be around. And then of course other people. Dan mungkin juga bila kita mudah appreciate orang, ya. So kita bukan jenis orang yang asyik tak cukup aja kan, untuk complain je kan. So when we become more appreciative and we become more grateful, eventually kita akan jadi seorang yang sangat mudah mensyukuri nikmat Allah kan. Semuanya alhamdulillah je, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah ala kulli hal, kalau ada dalam semua situasi. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat. Ya, Allah yang memberikan kita benda ni, ya, kita bagi pujian pada Allah yang memberikan semua benda yang bermanfaat ni. Jadi dalam konteks itu, hidup kita mungkin satu is richer. Bila kita lebih appreciative, it's very easy to be kind to another person.
Tadilah kalau kita yang kedekut, kita ajak orang lain kedekut, agaknya kita sangat berkira-kira kan untuk buat baik. Apa untung saya kalau saya tolong dia ni? Kan? And then finally kita tak tolong lah orang tu sebab kita tak nampak apa yang dia boleh tolong kita pula. Kita hanya menolong orang kalau kita kata ada timbal balik dengan kita. So, I think bukan saja itu satu keadaan yang yang menyukarkan hidup kita, kita juga sangat susah untuk menjadi orang baik kalau kita sangat calculator. Don't you think, Fana? Dr. rasa salah satu ya being veteran, senior and also being experienced ni is actually you must be wise juga. Antara wisdomnya is this lah maknanya. Sebenarnya there's so much that you can take at one time. Jangan tamak sangat. Jangan tamak sangat lah. Jadi sebab orang yang tamak ni rugi. Orang yang tamak ni juga adalah orang yang kedekut dan mengejar menyuruh orang lain kedekut. Bukan tu saja tahu. Ada 3 benda dalam surah An-Nisa ayat 37 tadi tu. Orang yang kedekut, yang mengajak orang kedekut dan juga menyembunyikan kurnia yang Allah berikan kat dia. So agaknya kan Fana. Orang lain kedekut juga dan menyembunyikan kurniaan Allah kepada dia. Wow. Jadi agaknya okay, kita ada sikit masa. Doktor nak katakan beginilah. Walaupun tadi kan ada orang yang mungkin dia tak nak orang kenal dia sebagai baik, sebab itu jadi satu yang beban kan. Tapi sebenarnya baik ni adalah diperlakukan dengan baik itu adalah satu fitrah manusia. Walaupun dia orang yang paling jahat sekali, tak? Naturally, bukan naturally, patutnya lah orang yang jahat ni dia suka orang jahat jugalah. Kan? Tapi tak. Dia jahat tapi dia suka orang ya. So I discover this quite early in my life agaknya. Masa tu Dr. 21 so, masih lagi student. Dr. cerita ni ada juga orang dah dengar aku ni Fana, tapi Dr. nak cerita sebab this has something to do about manusia ni. Dia memang nak orang buat baik kat dia. Walaupun dia tu sendiri sebenarnya bukanlah orang yang baik kan. Okay. Dr. Han as a student memang Dr. Han masa tu internal medicine punya posting. So ada ward. Sekarang dah tak ada dah ward tu. P1, P2, P3 macam tu. Yang ni P1 dan P2 dia. Ward yang macam hospital estate tu tak? Yang masuk tu kita nampak semua macam tu lah kan. So I was I think in P2 rasanya ya. So P2 ni dia ada case yang macam lungs kan, cancer of the lungs ke ataupun ada infection of the lungs ke banyak gitu. So one day I noticed that my bed tu yang dia ada allocation lah kan, Dr. Ham bed 7, another friend bed 8 macam tu kan. So my bed ni was occupied by satu banduan daripada Pudu Raya, Pudu Jail pun dah tak ada dah. Dan dia ni adalah kawan kepada Botak Chin. I do not know whether you have heard, but Botak Chin was actually the most, yang paling ditakuti lah ya. Dan dia so happen nak kata nama dapat Botak Chin tu sebab semuanya botak macam tu kan. Bila dia orang ada armed robbery, dia orang semua botak pakai topeng macam. Botak Chin. Dan of course bila ada rompakan bersenjata tu memang hukuman dia gantung kan. So ni dia punya orang kanan dia. Botak Chin dah melalui hukuman dah. Dia ni dalam tempoh 2 minggu lagi rasanya. So he has just about 2 more weeks. Tapi he was having very bad fever and then cough. Rupanya dia ada bronchiectasis, which is a very severe infection of the lung, tau. So dia kena duduk dekat ward. So masa kat ward tu, yang kita tahu banduan ni memang banduan yang jenayah tinggi, jenayah yang berat ni, bila dia punya tangan ni digari dua-dua sekali. Kalau yang tu je dia satu je tangan kena gari. Ni dia duduk kena gari, dia strain to the bed ya dengan 2 gari, dan dia punya warder yang tunggu dia pun 2. Bukan seorang. Tak nak untuk seorang. So masa tu semua orang tahu
I biasalah juga daripada banduan ni kan, from tengok orang masuk keluar, but this one dia kata, Han, kau dapat kawan botak Chin Han tau. Alamak kan. So I remember lah ya, okay, I jaga dia lah, maknanya I ambil history dia apa semua. So tapi memang warden semua dia diam je lah. Dia would not macam senyum ke apa ke lah kan. And then kalau dia nak kencing, nak pergi bilik air, bertiga lah pergi. And the three of them memang masuk kat dalam. You know, maknanya kalau dia buka dia punya, I do not know lah whether that is something that they have to do ke. Tapi yang I dengar, I did not follow them to the washroom kan, to the men's room tu. Tapi kalau dia nak buang air kecil ke, buang air besar ke, at least one of them kena ada kat dalam tu, you know, because memang dia orang takut sangat dia ni escape kan. So, satu hari tu, Dr. Han ingat lagi, dia punya warden tu akan berubah shift dia pukul 2 macam tu lah, macam nurse jugalah kan. So after my Zoho semua tu, I need to present his progress to my consultant petang tu. So I pergi jumpa dia. So masa tu the warden ni dia orang nak tukar guard pun seorang-seorang lah, sebab dia dua kan. So yang first tadi dah pergi, and then yang ni that was maybe around pukul 12 macam tu. So dia taklah pukul 2 tu dua-dua datang macam tu. Dia macam change of guard jugalah kan ya. Lepas tu pukul 2 tu one more warden datang, another warden tu pergi. So lepas tu katil dia tu nampak what dulu-dulu kan, nampaklah dia punya pintu masuk tu kan. Lepas tu and he was facing that, you know. Dia tengok je, cilaka lah dia kata. Kata, kenapa I panggil dia uncle ingat lagi. Kenapa uncle? Itu kan tu. Dia nampak ke itu warden masuk tu. Adalah one warden dengan misai dia tu. Itu banyak cilaka punya. Jahat tau dia tu. Pasal apa? Itu semua mau duit dia tu. Saya mau pergi toilet duit dulu. Apa semua kan, orang semua duit. Dia ada gaji tau. Tapi ni, kalau saya mau pergi toilet pun, betul kan? Betul dia tu. Itu sangat banyak tak guna. Lepas tu, masa tu kan, this warden masuk, and then dia berselisih dengan the one yang pagi tu yang shift kan. So the other warden tu was actually having his back, you know, at me, yang seorang lagi menghadap I kan. So dia orang, tu you nampak tak itu warden yang jaga saya pagi tadi? Itu banyak baik dia tu. Banyak baik. Cakap lembut-lembut. Dia punya bini tau, pandai masak kuih kan. Dia kalau dia jaga saya, dia mesti bawa kuih bini dia buat. Banyak baik dia. You know, dia punya expression tu yang datang ni, yang tengok dia punya benci lah kat dia kan. And then yang tu satu tu dia puji tu kan, you know lah kan, almost in tear tau, because somebody has done good to him kan. Now masa tu Dr. Abang 21, suddenly something click in my mind. Hold on. This is somebody who has been jahat lah. Kalau daripada kamus kehidupan kita ni, jahat. Bukan hanya orang sebut jahat tau. Dia memang, yes, and dia dah disahkan dan didapati bersalah oleh Mahkamah Dunia ni. Jahat dia tu, hukuman dia gantung. Sampai mati. Jadinya patutnya dia ni suka kat warden yang jahat tu lah. I was thinking, tu untuk warden tu, dia banyak, saya banyak suka sama dia tau. Sebab dia sangat jahat. I was expecting him to say that. But no. You know, 2 weeks before his death roll, he actually just taught me a lesson. That walaupun dia orang yang jahat pun, you know, dia nak orang buat baik pada dia. You know, and sangat benci dengan orang. Yeah. Agaknya, tapi I wasn't that bold and that brave agaknya that day. I would have just asked, uncle, patutnya you suka lah tu warden tak, sebab kan dia jahat. Tapi I tak terkeluar lah kan. Tapi of course, I'm glad that I did not say that. Tapi it become now almost 30 years dah kan, Dr. Har, that experience. But that becomes something that I share with all the sisters today. Interesting, kita punya live ni ada 14 yang you tak berubah-ubah 14 tu. Selalu live ni kan kejap naik, kejap turun, kejap apa. So yang ni memang 14 ni glued lah mendudan. So I think kan sisters, kita punya ni is, let us be good lah, and let us be kind. Tak apa kalau, biarlah orang katalah, siapa Farhan Roslan, dia baik orangnya. Biarlah itu the impression that people have.
And you memang betul-betul baik lah, bukannya berbuka-buka saja, kan? And if people actually praise you or thank you for whatever good that you do, you just humbly accept that. And Dr. Harasa mungkin ni tips dia, and minta that person untuk doakan ya, supaya kita boleh buat lagi banyak kebaikan. Itu sebabnya perkataan jazakallah, jazakillah, jazakumullah tu sangat baik sebenarnya. Selain just thank you tu kan, kita doakan Allah akan balas kebaikan dia. Lepas tu kita pun balas pula kan, wa anti ke wa anta fajazakumullah, ataupun fajazakillah, fajazakullah. So kita doakan dia juga. So dengan kita mendoakan kebaikan, dia tak boleh jazakallah saja kot, jazakallah khairan kathira kan. Allah balas dia dengan apa? Dengan kebaikan yang berlambak-lambak lagi, macam tu. So insyaAllah, Hana. Okay. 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 Alhamdulillah, okay. Dia sebenarnya dalam bila COVID ni dah 2 tahun ni, Alhamdulillah setakat ni Allah lindungi Dr. Har lah daripada tu kan. Tapi bila mula tengok the two garis kan, Dr. Har tak ingat berapa kali dah Dr. Har buat test-test ni, semuanya selalu satu je garis kan, and you feel very Alhamdulillah. Kadang kita rasa macam ni memang dua kot, kot satu kan. But this one, deep in my heart, memang Dr. Har rasa because I've been close contact for 2 days, and then day 3 tu yang kita buat kan, tengok orang lain semua negatif, Dr. Har pula yang positif. So Dr. Har tahulah maknanya macam okay now. And Dr. Har duduk dalam bilik tu, satu yang Dr. Har ingat macam I have to be at the mercy of my family yang akan send me the food kan. Of course I can always call them, I'm hungry now, you know. Tapi Dr. Hazard macam ni agaknya orang kat penjara kan. And of course bila kita COVID ni, kita taklah bagi makan macam hidang, lauk ni. Kalau boleh kita habiskan semua. Kalau yang dulu-dulu lagi lah kena sebenarnya disposable saja. So you tak payah basuh, tak payah apa kan ya. Tapi because Dr. Har pun rasa simptom Dr. Har tak apa ni, so okay lah, tak apa. Tapi jangan, so dia jadi macam makanan penjara lah. Apa yang kena tolak dekat bawah tu, itulah you makan kan. Kadang ada masa nasinya banyak sikit, kadang ada masa nasi banyak, lauk sikit. So I was thinking like, ya Allah, this is actually what you feel when you are at the mercy of a person. You know, it depends on the person. Tapi maknanya something dawned to me that all this while I've been at the mercy of Allah and His grace. And you know what? He never, tak pernah tak cukup. Segalanya keperluan Dr. Har semua dia cukupi. So that is Masya Allah satu. Keduanya, of course, I think about the country. Sebabnya, ya, Fana ceritakan ni. Satu, Dr. Har yakin sangat, this country is highly potential. Dia punya potensi sangat besar. It's a small country, tapi this country can teach so much to the world. And
Dr. Har memang ya rasa semua bagi orang yang sayangkan negara ni, kita memang rasa ya rasa macam ya Allah apa nak jadi ni kan, kita macam from bad to worse ya, dan hilang ke kita punya pertimbangan ya. Kita tengok semua orang tahu tentang corruption, tetapi mungkin kenapa corruption tu agaknya dah jadi macam mendarah daging hingga kan semua doa kita dah tak makbul ke. Kan, jadi itu satu lagi lah. Tapi Dr. Har punya conclusion, everything has to start dengan perubahan kita sendiri. So Dr. Har nak kurangkan menyalahkan orang, tapi lebih banyak tengok apa yang Dr. Har boleh buat. Okay, so of course for the past PRN ni Dr. Har punya contribution agaknya tidaklah ya macam yang tulang pak kerat tu. So itu lagilah penat kan ya. Ya Allah, okay, mungkin Dr. Har bagikan dari sudut sumbangan keuangan, but Dr. Har says not enough. I have to give more. Apa dia itu? So di situlah nanti ya kita serahkan diri kita kepada kebijaksanaan perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, and I will never give up on Malaysia. And that is something yang Dr. Har dah pledge to myself. If we think that Malaysia ni kalau kata satu bus lah kan, and then the driver of the bus ni, I think keep on changing lah kan. And some of them might not know what they are doing ke apa semua kan. So eventually agaknya kita responsible untuk put somebody there. And sekarang ni agaknya Fana, we have to see ourselves there. Semua kita sebenarnya, rather than kita depend kat orang ni ke orang tu ke kan. So barulah agaknya kita boleh work together. And another thing, I think we have to realise that we cannot just leave this country punya masa depan to a bunch of people yang mungkin dia rasa, sebelum ni kita rasa they might be the best to know, in terms of hal ehwal menjalankan ataupun menjaga negara tu. And we call them politician kan. Tapi I think konsep itu kita mungkin kena perhatikan bahawa selama ni kita mungkin kita jugalah sebenarnya sebagai pengikut yang telah menghasilkan pemimpin-pemimpin seperti ni. Yang dia rasa agaknya bila dia jadi pemimpin, kita pula yang serve dia. Bukannya dia yang serve kita kan. Dan kita tak boleh salahkan semuanya tu 100% kat dia saja. Agaknya kita pun. Dr. Han sangat mengimpikan di mana satu hari nanti pemimpin kita sebenarnya sebagaimana yang telah dicontohkan oleh pemimpin-pemimpin ya, Rasulullah SAW sendiri, para nabi, para rasul dan juga para sahabat, para tabi'in, yang mana the bigger picture is always about the people yang yang sangat perlu mereka jaga. Okay? This might be not even happening when that baby inside your 31 week ni dah jadi 50-year-old. I do not know. But if that is so, Allah kan, lemahnya lah kita ni agaknya kan. So kali ni walaupun mungkin lah kan pemimpin-pemimpin ni dia boleh masuk ke parlimen tu kita lah yang letakkan dekat sana. Tapi Dr. harap mereka tidak seselesa masa mereka di situ 10 tahun yang lepas. Yang they can do whatever they like, and then kita ni macam kerbau dicucuk hidungnya ikut aja. Pada sebab Dr. Har tahu rakyat Malaysia yang muda muda tu maksudnya yang kurang daripada 40 kan. You all dah nampak dah. You all dah nampak dah apa dia bentuk negara yang you all nak. And Dr. Har kan agaknya lepas dah mengajar 4 cohort student dalam Gen Z ni tentang falsafah dan isu semasa. Dr. Har nak cakap macam ni. This is to conclude. I have very high confidence in them and in this country. There must be something right that we have done, that our student, walaupun kita rasa apalah nak jadi dengan student-student ni, they are the teenager, screen saja. I have grown to respect them.
They know what they want and they know what they are doing. Okay, so tak apa Fana, PRN Johor ni agaknya ya, dan PRN sebelum-sebelum ni dia menunjukkan ya, satu generasi Malaysian yang sebenarnya responsible to put the country in this shamble lah ya. But of course kita need another generation sebenarnya to pick up the pieces ya. So Dr. Hassan juga macam ni tau, mungkin ada orang tak setuju lah kan. I selalu you can ask my student, I always ask them to forgive me and my generation for causing a lot of mess. But look at it this way, kalau tak macam ni agaknya you all mungkin tak rasa, you should be. They are very patriotic, let me tell you. They are very concerned, and they are a better generation. Your generation juga sebenarnya Fana, where you can see things, in a more balanced, diversity for you all is something which is positive and good. My generation tak macam tu, and the politician now memang masih lagi dengan that kind, the more we are divided, the better for them to rule, So, tak apa, siapa yang rasa dia lead and dia akan lead the country kan. So, we know lah the quality of our leaders, but then that should be reflecting on us. Maka, on us. Sebab kita as followers ni, because leaders kita dia datang daripada kita juga sebenarnya. And we need to be a better followers if we want to have better leaders, insyaAllah. Okay. Yeah. InsyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih Fana. Next month kita mungkin, it will be Ramadan. Next month kalau misalnya kan, kita mungkin akan reschedule ke kita punya conversation ni. Untuk mungkin Dr. Hapun belum bincang betul-betul lagi dengan Fana lah. And to many of my guests, kita memang Akademi Dr. Har memang selalu ada malam kan. So untuk Ramadan kita mungkin ada yang kita postpone, ada yang kita nak bawa pagi ke petang macam tu. So one of it is this conversation lah. So that we don't miss our conversation every month ni pada insyaAllah. Okay. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, insyaAllah. Terima kasih Fana. Alhamdulillah.